Welcome back to my channel 1C Studio, guys. So guys, kali ni aku ada kat mana? Aku ada dekat Pulau Sembilan. Kita pancen tu. Pulau Buloh, Pulau Lalang, Pulau Saga, Pulau Gumbia. Inilah 9 pulau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dan menjadikan namanya adalah Pulau Sembilan. Sebenarnya Pulau-Pulau Sembilan, guys. Aduh. Ada sejauh dulu, eh? Yang baru tu. Kalau sini yang lebar. Putih eh? Putih. Kalau apa video lah tak? Haa, yang dia macam-macam ni. Ada gaya dah ni. Jambi yang sampai kat tempat kasut. Ya, ini. Jamu tajam. Hai 378 guys. Layannya. Tak apa. Iti. Ke talang tengah penuh. Sikit. Oh, sikit.
Kat nampak ni. Wah, rot lembut kan? Rot lembut tu. Lengkau tu. Ayan, ha, ni. Titi je. Titi-titi dia nak kan. Tina. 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 Tak nampak you. Nampak lagi. Goncang-goncang. Jangan pergi bawah bot. Eh. Tolak ke depan sikit. Eh. Oh, bagi peluk kenapa? Tak naik lagi. Terik tu. Haa, tu dia. Itu dia. Itu dia. Oh, Titi besar. Wuhuu. Besar bas. Oh, jap. Angkat. Wuhuu. Yes. Terim. Sakit tangan. Bunyi kasu. Tak buka guys. Haji, are you okay Haji? Diam dah kelakang. Mana dulu? Giti eh Haji. So Haji kata giti. Gerot patok. Apa? Giti. Aduh. Aduh. Ha, sakit kan? Ni. Tengok Haji punya ikan, tengok Haji punya ikan. Aduh Haji. Ini ikan besar-besar bas dia cakap nak main pakai fly tu. Besar-besar bas. Wajib ni. 062 je. Rod. 062. Senang tu. Oh, dia nak hantar ke pulau kan? Boom. Padu. Nak fight, padu. So, sikit weather tu jadi. Nganjir. Belum. Lagi je. Aduh. Nampak lah. Nampak dah guys. Bersinar-sinar. Besar guys. Kena belakang ke? Kena badan. Dia kena badan. Alam tolong lah. Oh, Haji pula. Dia ganti je Dodi. Tengok dia pula strike kan. Dia pun tengok Haji strike apa. Gitu. Tak ada, tak patah. Jangan risau. Sampai tu, saya nampak dia punya dia. Ya. Salam. Boleh lah. Dia strike lagi. Orang lain lah. Berhenti lagi guys. Tok Batin. Tok Batin nak dukar. Tok Batin 19 pula. Dia tali ya. Tali. Buka tali. Buka. Buka ya. Mana dia buka ya? Buka. Tali.
Circle. Odi lagi. Nice. Nice guys. Odi lagi guys. Tak ada orang lain ni. Oh, odi. Tak. Oh. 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 Di pesta Dodi. Oh, di pesta ini hari Dodi. Kau tak diundang. Naim pula pulang petang. Naim pulang petang. Naim pulang petang. Jiti-jiti. Jiti tu. Baby jiti. Aduh lah.